saya doakan kebaikan sekalian. Pertamanya syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi pada malam yang berbagi ini dapat sama-sama kita berada di uh, rumah yang penuh barakah ini untuk kita berada dalam sedikit majlis ilmu mudah-mudahan memberi kebaikan kepada kita insya-Allah. Uh, pada malam yang berbahagia ini saya nak kongsikan mengenai tentang uh, peranan eh, orang-orang uh, yang membangunkan ummah Islamiah dan juga kita nak lihat antaranya adalah apakah betul-betul ibadah yang uh, maknanya boleh dibuat uh, dan lapan-lapan golongan yang akan kita kongsikan ini dia adalah orang yang membangunkan ummah. Musimina muslimat dan rahmata Allah sekalian ya. Okey. Saya nak mulakan uh, kuliah kita dengan sedikit pertanyaan ya. eh sedikit uh, satu persoalan kenapa Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar, Sayyidina Osman dan Sayyidina Ali eh? Empat orang ni dia antara yang awal masuk Islam Tapi kenapa empat orang ini tidak banyak meriwayatkan hadis Jarang kita dengar hadis yang diriwayatkan oleh Abu Bakar Jarang kita dengar hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Omar Sayyidina Ali, Sayyidina Osman Jarang Biasa kita dengar hadis yang diberikan oleh Abu Hurairah. Sedangkan Abu Hurairah hanya Islam di Madinah. Dia hanya beberapa tahun saja sempat bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan? Kenapa? Kita tengok kenapa kan? Malam-malam penat-penat dia tanya soalan. Okay. Kenapa agak-agaknya? okay. Okay. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan menjadi rasul pada umur baginda 40 tahun. Kan? Right? Maka ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mencari dan uh, membentuk lapan golongan. Yang lapan golongan ini dia bahu kepada ummah. Kan? Right? Lapan golongan ini dia bahu kepada ummah. Siapakah lapan golongan yang membahu ummah ini? Siapakah lapan golongan yang membahu ummah ini? Okay. Saya bacakan pelan-pelan. Kalau siapa nak salin, salin. Eh. Ini sangat bagus untuk kita tahu sebenarnya. Eh. Lapan golongan yang membahu ummah ini. Yang pertamanya adalah kebijaksanaan para pemimpin. Golongan pertama. Eh. Kebijaksanaan para pemimpin. Yang keduanya ilmu para ulama. Ilmu para ulama. Yang ketiganya peluh para amilin. Amilin ini pekerja yang membangun ekonomi Islam, membangunkan pendidikan Islam, membangunkan kesenian Islam, ini perlu para amilin. Yang keempatnya yang membangunkan ummah Islamiah ini adalah darah para syuhada. Darah para syuhada. Yang kelimanya yang membahu ummah ini adalah doa para solihin, orang soleh. orang soleh. Yang keenamnya yang membangunkan ummah ini yang keenamnya adalah kehebatan para dai. Dai ini pendakwah. Kehebatan para dai. Dai ini pendakwah. Eh? Yang ketujuhnya yang membawa ummah ini adalah harta orang-orang kaya. Harta para agniak dia panggil. Harta orang-orang kaya. Dan yang ke-8 yang membangun ummah ini adalah yang ke-8 nya rahim wanita solehah. Rahim wanita solehah. ini lapan golongan ya, yang membawa ummah. Sebab itu Nabi SAW ketika baginda SAW dilantik min rasul pada umurnya 40 tahun. Baginda bukan membentuk golongan pendakwah semata-mata tak. Dan baginda bentuk lapan golongan ni. Sebab lapan golongan ni persediaan untuk membahu ummah untuk membahu ummah. Kita perasan tak? Mana-mana pusat pendidikan dalam dunia ni kebanyakan dia lambang Islam yang digunakan adalah bintang 8. Faham tak? UIA bintang 8. Kan? Universiti mana dekat dunia ni? Cuba cari. Kan? Dia ada satu ilmu yang ilmu logos. Kan? Bintang 5 lambang berukun Islam bintang 6 lambang kepada rukun iman. bintang 8 lambang kepada orang yang membahu ummah. Mana-mana di dunia lah kalau kita tengok. Kan kolej-kolej Islam ke apa semua bintang yang digunakan adalah bintang 8. Kan bintang 8 yang digunakan. 8 golongan yang membahu ummah. Jadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pindah ke Madinah Rasulullah bentuk lapan golongan ini. Dan kita lihat bagaimana lapan golongan ini sudah bermula. Dia membahu ummah itu. Ha, sebab itu, balik kepada persoalan pertama yang saya kongsikan tadi. Kenapa Zainal Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, orang yang awal masuk Islam tetapi tidak banyak meriwayatkan hadis sebab empat golongan, empat, empat orang ini, empat individu ini, Nabi gilap dia menjadi pemimpin. Dia golongan pertama, kebijaksanaan para pemimpin. Yang Nabi sebut khulafat al Rashidin, al-Mahdiyin, ha, khulafat al Rashidin yang diberi hidayah. Empat golongan ini. Ha, golongan Maknanya golongan pertama iaitu kebiasaan para pemimpin, para pemimpin. Abu Hurairah hanya sempat 6 tahun sama Nabi. Dia Islam di Madinah saja. Tapi kenapa Abu Hurairah banyak meriwayatkan hadis? Kerana dia memang dibentuk, digilap oleh Nabi sebagai ilmu para ulama. Dia watak dia watak ulama. Watak ulama. Eh? Kalau kita pernah dengar nama seorang sahabat Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf orang yang membangunkan ekonomi Islam. Ha, dia memang bangunkan. Dia sampai di Madinah, dia terus berniaga sehingga menggulung tikarkan ekonomi Yahudi. Dia ada bidang dia. Ada peluh para amilin, golongan ketiga. Kalau kita pernah dengar nama seorang sahabat bernama Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit, dia membangunkan pendidikan Islam. Dia mengajak anak-anak orang Islam membaca dan menulis. Asam bin Sabit jarang pergi ke medan peperangan. Sampai ketika zaman lepas zaman Rasulullah, anak-anak sahabat ni banyak uh, macam dekat apa lah Pak Cik Hasan ni. Ayah kami syahid di Parsi. Ayah kami syahid di di Rom. Dia ni kerja bersair aja. Anak-anak sahabat ni yang lain macam kecil, -kecil hatilah. Ayah kami syahid. Ni Pak Cik Hasan ni apalah kan. Sahabat yang faham tegur anak, -anak sahabat ni. Tak. Dia adalah ditugaskan oleh Nabi untuk ajar anak orang Islam membaca dan menulis Dia ada bidang dia ha? Golongan ketiga Golongan keempat Darah para syuhada. Kalau kita lihat ha? Ada satu orang bernama Usamah bin Zaid Usamah bin Zaid ini anak Zaid bin Harithah ha? Ada an anak angkat Nabi, satu orang nama Zaid bin Harithah Anak Zaid bin Harithah bernama Usamah bin Zaid Usamah bin Zaid umurnya 17 tahun berada di hadapan barisan perang. Malah memimpin satu division peperangan ni. Sebab apa? Sebab darah para syuhadak dia tu. Usama bin Zaid, umurnya 16, umurnya 17 tahun. Kawan dia, kawan dia, anak Sayyidina Omar Abdullah bin Umar. Beza tahun je. Beza setahun je, 16 tahun umur. Nak ikut perang, Nabi tak bagi. 16 tahun padahal. Ikut perang, Nabi tak bagi. Sampai nangis dia. Beritahu ayah ada ayah, aku ni dah besar, kawan aku tu 17 tahun Macam sebab kau sebaya kan Boleh berada di medan perang, duduk di hadapan Aku takkan tak boleh Sayyidina Umar yang pujuk Nabi Wahai Rasulullah, bagilah peluang aku Anak-anak aku ikut perang, Wahai Rasulullah Akhirnya Rasulullah kata apa? Yelah, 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 bolehlah nak ikut perang Tapi dengan syarat, apa dia? Nuh, duduk kat belakang Dengan orang perempuan macam ni Rawat orang luka Kan? Sebab apa? Sebab Abdullah bin Omar wataknya ulama, golongan kedua. Abdullah bin Omar memang dia orang yang memang banyak mana mengajar berdakwah dia tu. Dia golongan kedua. Dia watak dia bukan golongan keempat. Golongan kelima kalau kita lihat doa para solihin. Kalau kita pernah dengar dipanggil istilah dia sebagai ahli sufah. Golongan ahli sufah. Golongan ahli sufah ni golongan yang memang dia tak larat nak pergi perang. Kerjanya berzikir di masjid badannya kurus kering kan nak angkat pedang pun macam tak larat jadi memang kerja dia kau berzikir bantuan doa tu penting golongan kelima kan guna ada sufah dia panggil golongan keenam golongan keenam iaitu yang kena apa kehebatan para dai pendakwah kehebatan para dai kalau kita lihat tuan-tuan sekalian masya-Allah Ketika Rasulullah SAW belum wafat lagi telah diutus utusan-utusan kepada Raja Parsi. Kepada Raja apa nama raja Rom, pemerintah pemerintah Rom. Nak ada yang kena bunuh pun ada. Kan? Kita jumpa makam sahabat di Guangzhou, China. Saya yakin ibu, ibu ayah, ayah pun pernah -pun, pernah sampai Guangzhou. Kan? Di Guangzhou tu ada satu makam sahabat tau. Nama sahabat tu Abi Waqas. Dia bukan Sa'ad di bin Abi Waqas. Sahabat so, Abu Waqas, kalau ikut Imam Malik, wafatnya di Madinah. Dia keluarga dia, Abu Waqas. Di Guangzhou, China. Bayangkan eh. Di depan makamnya tertulis kata-kata dia. Apa kata Abu Waqas? Kami datang ke negeri China untuk mengislamkan China. Dan kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab. Satu antara dua pasti akan berlaku sama ada kami syahid di bumi China atau Islam tersebar di bumi China. Dan ternyata Islam tersebar di bumi China. Lama duduk di Guangzhou tu, lama duduk di China tu, berdakwah, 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 berdakwah di China tu Rasa rindu, rindu, rindu sangat pada Rasulullah, rindu pada bumi Madinah, rindu sangat Tapi nak balik dia dah bersumpah dah, aku takkan balik dah, dah bersumpah dah Naik cari atas bukit yang nampak laut Yang nampak laut kan? Kenapa bukit tu nampak laut? Dia cuba membayangkan pertama sekali saat-saat dia sampai ke negeri China dengan kapalnya Bina sebuah masjid, bina sebuah menara. Nama masjid tu Masjid Washing. Washing tu maknanya masjid kerinduan. Rindu aku pada Nabi, nak balik aku bersumpah tak nak balik dah. Tapi rindu rasa. Eh? Kalau kita pergi Guangzhou, Masjid Washing salah satu satunya masjid yang lama. Kita atas bukit nampak laut. Itu dibina oleh Abi Waqas. Kan? Eh? Tonton perempuan muslimin Muslimah Allah sekalian. Golongan yang ketujuh adalah harta para agniak. Harta orang-orang kaya. Orang kaya yang menginfakkan harta mereka. And kalau kita lihat, universiti tertua di dunia, Universiti Al-Azhar, umurnya lebih seribu tahun. Eh? Lebih seribu tahun. Belajar oleh kerana dia establish, oleh kerana dia memang universiti yang lama, yurannya mahal. Setahun nak belajar, sana yurannya lima ringgit nama saya dulu. Eh? Malak eh? Tadi saya daripada Expo Pendidikan. Kan, eh? dekat Mid Valley kan. Eh? Saya tengok Expo Pendidikan kan. Eh? Tanya. Kan, eh? dengan izah saya tengah buat PhD. Tengah menulis kan. kan eh? tengok. Tanya. Uh, nak buat PhD sini. Uh, berapa yuran sini kan. Eh? Ada lebih kurang RM80,000 lah. rm <laughs> apa yang universiti, -universiti yang ada ikuti expo ke eh? dekat 50000 100000 100000 Sana setahun belajar, setahun RM5. Mahal tak? Mahal eh? <laughs> Kenapa boleh macam tu? Sehingga harta yang ada pada Universiti Azhar lebih kaya daripada Republik Mesir sendiri. Republik Mesir baru tak sampai 100 tahun. Berpuluh tahun baru. Tapi Azhar lebih 1000 tahun wakaf dia tu. Daripada mana? Harta orang kaya. Orang yang berniaga, menginfakkan hartanya, Ha? universiti apa lagi dalam dunia ni al-al -ha Al apa nama Hawariin. maaf qawarin asal di Tunisia ketika Tunisia diserang-serang tukar apa nama dipindahkan ke maghribi ha? kan universiti qawarawin antara yang tertua juga daripada wakaf daripada orang juga begitu juga dengan masjid-masjid sumber-sumber air semua daripada wakaf orang-orang orang-orang Islam Asbab sebab itu, tuan-tuan sekalian, kalau kita nak lihat sejarah, sistem insurans, kita insurans kan? sistem insurans sebenarnya berasal daripada Islam, daripada zaman Sina Omar lagi. Insurans, insurans, eh? sistem takaful tu, no? daripada zaman, zaman Sina Omar. Mana-mana peniaga-peniaga, kalau dia balik berniaga, dia akan ada tabungan dia, dia masukkan tabungan. Supaya apa? Kalau kawan-kawan seperniagaan ini, tengah-tengah jalan kapalnya rosak ke, dirompak ke dan sebagainya, dia akan ambil tabungan ni belikan kapal baru. Sebab mereka ni ahli-ahli perniagaan yang berjaya. So jadi dia kalau dia kata dia dia maknanya tak boleh berniaga rugi. Potensi dia rugi. So dibagi modal daripada tabungan ni untuk teruskan perniagaan. Sebab dia, dia akan bawa balik zakat, dia akan balik infak, dia akan bawa balik wakaf, dia akan bawa balik sedekah, dia akan bawa balik macam-macam lagi. Ha, maknanya, uh, maknanya harta untuk membangunkan membangunkan apa nama Islam ataupun ekonomi Islam tu. Dan, golongan yang ke-8 iaitu rahim wanita solehah. Dia ajar wanita-wanita kan? universiti pertama untuk orang perempuan adalah orang Islam. Kan? Berada di Samarkand. Samarkand yang dibina oleh Mirza Ahmad Ulubbek. Ah oh, pelik nama nak. Kan? adalah ulama Islam dan juga pemerintah yang pertama sekali membuat peta yang membuat peta bintang yang paling lengkap di dunia. Kan? Peta bintang ni dia merakamkan lebih 900 biji bintang. Peta bintang Mirza Ahmad Ulubek nama dia. Kan? Anak kepada Syahrul Syahrulhan-Syahrulhan tu orang hebat ya. Eh? Assalamualaikum anak kepada Syahrukh. Cucu kepada Timur Land ataupun Amir Timur kalau kita biasa dengar nama tu. Kan? Menubusi pertama untuk orang perempuan, orang Islam buat. Orang Islam buat. Sebab nak didik bentuk, kan? Sebab orang perempuan kalau dia kata dia berilmu, dia boleh melahirkan generasi-generasi yang bagus. Syabas Antania di sini kan kita ada kelas Quran bersana kan. Ibu-ibu, abang-abang, kakak kan? hadir. Bagus benda <tuh> tu. Kan? So orang perempuan ni, kalau kita ni berilmu maka kita akan maknanya dapat bentuk generasi kita generasi berilmu insyaAllah. Ini lapan golongan. Jadi lapan lapan golongan ini yang membahu ummah dan ummah hebat, masya Allah. Ketika selepas kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lapan golongan ini betul betul membahu ummah ni dan ummah Islamnya sangat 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 hebat, sehingga menumbangkan kerajaan Rom dan Parsi. Rom dan Parsi itu macam Amerika lah sekarang ni nak. Ha? Menumbangkan kerajaan Rom dan Parsi, yang pergi berperang, pergi berperang, yang berniaga berniaga. Keperluh para amilin yang doa doa, kan? yang apa nama yang apa memimpin memimpin, yang ulama bagi fatwa, mengajar mendidik anak-anak, kan? -anak. yang dakwah dakwah. Ha, ini dia. Berlalu masa, kan? Khalifah Sina Abu Bakar, Osman Ali wafat keempat empat ni pada tahun 38 Hijrah, maka diganti dengan Khalifah Bani Umayyah. Lapan golongan ini juga bersatu, kuat. Dan ummah itu masya Allah hebat. Sehingga Islam dapat menumbangkan ataupun hampir menumbangkan kota Konstantinopel. Kota Rom terakhir. Ada satu makam sahabat. Kalau kita kota Konstantinopel tu sekarang Istanbul. Eh? Istanbul Istanbul tu mana Islam untuk selama-lamanya. Kan? Istanbul. Jadi para sahabat tu ada satu orang sahabat bernama Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari dimakamkan dekat dekat benteng kota Konstantinopel. Kalau ibu, ibu ayah, ayah saya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian pergi ke apa nama? pergi ke Istanbul ziarah makam sahabat ni. Abu Ayub Al-Ansari. Jadi sahabat besar, dia yang menawarkan Nabi bertamu di rumah dia ketika Nabi berhijrah. Dan Nabi duduk kat rumah dia hampir tujuh bulan. Abu Ayub Al-Ansari. Jadi Abu Bakar Umar Usman Ali Uh, ketika habis waf uh, pernah wafat diganti dengan khalifah Bani Umayyah. Tetap lapan golongan yang terjaga. Di ujung-ujung khalifah Bani Umayyah, ujung-ujung khalifah Bani Umayyah, eh, apabila apabila pemimpinnya sudah tidak bijaksana, apabila ulama'nya mengampu, apabila Golongan ketiganya amilinnya pekerja amilin pekerja pekerjanya pemalas. Golongan keempat apabila shuhadanya pengecut. Golongan kelima apabila orang soleh terpecah terpisah dihalau ke bukit-bukit orang soleh zikir seseorang ke bukit-bukit ke mana-mana. Golongan keenam apabila pendakwahnya tidak hebat. Golongan ketujuh, apabila orang kayanya sendiri Napsi-napsi, bakhil dan kedekut Dan golongan kelapan apabila wanita rosak Maka terpecah ummah itu eh? Maka Abu Safah Menggabungkan lapan golongan ini Runtuh kerajaan Bani Umayyah Digantikan dengan kerajaan Bani Abasyah ha, Betul lapan golongan ini penting Lapan golongan ini sangat-sangat penting Dalam membawa ummah itu Berlalu zaman Bani Abasyah. Dengan hebatnya Bani Abasyah kan. Orang Islam mempunyai uh, apa nama kira uh, banyak teknologi-teknologi yang dibuat pada zaman Bani Abasyah. Banyak benda-benda kehebatan kota Baghdad ketika itu. Kan? Eh? Kita orang Islam satu bangsa yang pertama yang mempunyai perpustakaan awam. Banyak rajin membaca, rajin mengarang orang Islam ketika itu. Kan? Eh? Kita siapa tak tak kenal mana peranan para ulama al khawarizmi kan siapa tak kenal al khawar apa nama apa nama ibnu haitham ibnu haitham ni yang buat teori mata ni akak-akak ibu-ibu pakai si mata ni kan optik ni daripada ibnu haitham kan kemudian al batani al batani tu ilmu botani ni ilmu tumbuh-tumbuhan ibnu sina yang berasal daripada samarkand kan Ibn Sina tu daripada apa nama kampung Sina. Kampung Sina. Ibn Sina. Dan apa lagi? Banyak ulama-ulama kehebatan kota Baghdad. Apabila ujung-ujung kerajaan Bani Abasyah terpecah lapan golongan ni. Masya Allah. Sama juga berlaku ketika ujung Umayyah. Pemimpinnya tidak bijaksana. Ulama'nya mengampu apabila amilinnya pemalas pekerjanya pemalas apabila uh, pengecut apabila amilin uh, solihinnya terpisah di bukit-bukit apabila pendakwahnya tidak hebat apabila uh, apa nama orang kayanya nafsi-nafsi sendiri-sendiri tak mau berinfak dan apabila perempuannya rosak maka rosak rumah itu maka monggol orang yang tidak bertamadun tu datang menghancurkan kota Baghdad habis kota Baghdad masa, maka Usman Al-Ghazi kan yang mengasaskan Khalifah Usmaniah gabungkan balik lapan golongan ini dan ummah jadi kuat Ini peranan eh berlalu masa sampai tahun 1924 ketika khalifah dipadam daripada muka bumi sejarah muka bumi kita daripada zaman Rasulullah SAW, Rasulullah SAW sampai khalifah tak genap-genap seratus orang khalifah. Genap-genap seratus -genap orang khalifah. 1924 ni. Dipadam daripada hasil, daripada sejarah muka bumi. Kalau kita nak ikut sejarah, kadang-kadang kita semata-mata menyalahkan Kamal, Kamal Atatuk. Kita pernah dengar kan? Kamal Atatuk yang menghapuskan sistem khalifah. Tapi ketika itu, bangsa Arab sendiri mengkhianati Khalifah Uthmaniyah bangsa Arab sendiri. Kan? Ketika Arab Revol, apa nama? Revolusi Arab 1916. Dia sendiri yang mengkhianati. Kan? Maknanya Khalifah Bani Um Bani, Umayyah, Bani Utsmaniyah. dia sendiri yang memerangi, dia sendiri yang apa nama? yang menggulingkan. Kan? Dengan Uncrowned King Lawrence of Arabia. Mata-mata daripada British. Kan? Ha, kita mungkin pernah dengar, saya yakin kita semua ni biasa kan dengan nama-nama demikian kan. Uncrowned King, di, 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 diberi jolokkan itu oleh uh, orang Arab sendiri. kan sampailah apa nama akhirnya, uh, khabar tu kata tak payahlah orang Arab pun datang khalifah, kita padamnya khalifah daripada sejarah Islam. Ha. Jadi seorang terpisah. Ha, kan? dan ketika itu Ummah Lemah Sampailah sekarang tuan-tuan Sebab itu hari ini bila kita nak bicarakan mengenai tentang bagaimana kita nak kuatkan balik umat Islam ni, kita kena tengok lapan golongan ini, lapan golongan ini kena berperanan. Dan saya yakin tuan-tuan depan saya ini semua ada peranan di masing-masing. Tanya diri kita, siapa kita? Kan kita ada peranan kita ni. Mungkin depan saya ni mungkin para ustaz kan, tok guru ada peranan dia. Saya ada peranan saya. Mungkin dari kita ada apa nama ada yang memang aa, kira, ahli perniagaan benar betul, betul kan bila perlu para aminin mungkin dari kita ada golongan pendakwah dakwah betul betul mungkin ada di antara saya depan kita ni orang soleh kan zikir zikir betul betul doakan kan mungkin di depan kita ni paling kurang rahim wanita solehah ibu buah akak, akak maksudnya aa, didik diri untuk didik generasi-generasi jangan -generasi. dulu kan ibu-ibu dulu kan ada ibu-ibu kan kat saya kan ibu-ibu dulu ketika menghayunkan buayan kan beza dengan ibu-ibu sekarang kan ha? ibu-ibu dulu hayunkan buayan tu dengan selawat-selawat dengan lagu, lagu perjuangan kan bunda penuh riang menerima bahtera merdeka putra-putri sayang putra-putri sayang sedang berjuang lagu perjuangan sekarang ya au ya au oh, ya au ya au apa benda <laughs> macam mana kan biasa kan macam mana <laughs> macam mana zaman muzifah dan drama dan sebagainya okey okay. jadi pada malam ni alhamdulillah kan kita ni ada peranan kita. Kita tengok siapa diri kita. Siapa diri kita. Saya pernah satu ketika ada satu orang uh, satu orang usahawan yang berjaya lah. Dekat sekitar Syalam Dia rajin datang ke surau. Tapi barangkali kan uh, maknanya ustaz yang mengajar tu mungkin uh, tak nampak peranan dia tu. Akhirnya dia kata apa kat saya? Datang jumpa saya dia kata ustaz. Saya nak berhenti berniaga lah ustaz. Kita kenapa bang? Saya rasa umur saya dah macam ni ni saya nak berhenti berniaga dah. Saya nak main nak duduk masjid, saya nak baca Quran, kan saya nak sembahyang semata-mata. Saya kata bang, benda tu betul bagus. Tapi kalau secara total abang berhenti, satu potensi umat Islam sudah hilang dalam bidang perniagaan. Sebab abang berniaga kena berniaga, datang surau tak datang surau belajar tetap belajar tapi jangan berhenti langsung kerana abang peniaga untung tengok masjid ha dapat dibangunkan. ada peluang untuk wakaf untuk masjid tu dia antara orang yang menguluhkan ha, bila berhenti berniaga sudah tidak ada lagi nampak tak kalau kita nampak lapan peranan ni kan kita kita boleh berperanan kan kita ada peranan kita masing-masing tonton rahmat Allah eh? sekali saya dengan izzahallah subhanahu wa taala saya ada program dengan TV9 ke Sian. Sian ni apa nama? Bahagian tengah tau. Sian ni ada satu masjid umur dia 1200 tahun. Saya tengok orang di Sian, orang tua-tua, janggut -tua, putih-putih, umur 90 tahun pun berniaga lagi. Berniaga lagi. Kan? Orang tua, tua ni boleh cakap Arab. Satu hari saya tanya dia. Dah habis program saya tanya dia. Saya kata tuan, saya tanya sikit lah. Tuan rumah dah ada kereta dan sama macam Haji tadi cakap. Rumah dah ada kereta. Anak pun bukan saja anak. Cucu pun dah berniaga. Dah ada situ kedai dan Kenapa? Kan cukup. Kan dah cukup. Kenapa nak berniaga lagi? Kan dah cukup. Kenapa nak berniaga lagi? Apa kata dia? Dia kata nak. Aku berniaga bukan nak kayakan diri aku. Aku ni berniaga sebab nak kayakan masjid. Sebab nak kayakan madrasah. Aku ni. Beza tak? Kan? Cara fikir. Kita kadang-kadang fikir, sebab apa? Dia tahu peranan dari 8 golongan tadi. Golongan ke? Golongan ke 7. Dia tahu kan? Sebab dia perlu berniaga. Sebab nak kayakan masjid. Kita, kita kaya, apabila kita kita kaya, kita rasa kita dah kaya diri kita, kita dah stop berniaga. Sedangkan kita perlu terus berniaga untuk kayakan masjid, untuk kayakan madrasah, untuk kayakan apa-apa badan kebajikan. Bayangkan kalau masjid, tabungannya ada berjuta bayangkan. Macam-macam program boleh buat. Ha, barulah maknanya betul. Barulah bila, bila sistem pendidikan yang orang golongan ketujuh tu hebat. Ha, mana wujudnya sistem contoh contoh macam ni kan. Ha, kita datang apa nama ada ada yang ada yang apa nama apa apa, apa, apa mana lah untuk wakaf pada asal kampus semua kan bagus. Orang orang boleh sambung untuk ilmu dan sebagainya. Kan? Ha, ha, sebab apa? Sebab sebab faham peranan tu. Ha, peranan tu. Ha, muslimin muslimat dan sekalian. Okey. Malam ini saya nak cerita sikit kan beberapa perkara mengenai golongan ketujuh. Okey, kita nak kita nak sentuh lapan-lapan golongan secara detail tak sempat eh. Ini seminggu ni kuliah ni. tak habis sesa. Okey. Saya nak cerita golongan ketujuh eh. Golongan ketujuh eh. Golongan ketujuh. Iaitu harta para agniah. Harta para agniah eh. Golongan ketujuh sebenarnya musuh dalam drama taklah Yang pertama sekali, kita orang Melayu kita ni biasanya kadang-kadang setengah-setengah ustaz kita, setengah-setengah ustaz kita, kita perasan tak? Dalam ceramah yang di-highlightnya apa? Oh, kalau orang kaya ni dia paling lambat masuk ke syurga. Sedangkan dalam Islam kalau kita tengok, Islam suruh banyak menggalakkan kita ni supaya berharta. Cuba kaji hadis Nabi SAW. Sehingga kan motivasi melengkapkan rukun Islam itu sendiri. Rukun Islam kan lima. Tiga daripadanya, kan, rukun, Islam, rukun Islam lima. eh? Empat daripadanya berkaitan harta. Hanya mengucap kalimah syahadah saja. Yang lain semayang. Semayang kena ada harta. Kena beli pakaian menutup aurat. Kena usah sumber air. Kalau tak ada sumber air, kena gali telaga. Kena carikan modal gali telaga untuk sumber air. Kemudian fikir pasal orang lain, kena buat masjid pula. Terus syiar azan tu ada. Kan? Eh? Puasa, sama juga. Puasa. Kan eh? kena ada barang berbuka. Yang bagus lagi fikir untuk menaja buka orang lain. Zakat, ah sudah tentu lah, eh? Kena ada harta pun zakat. Haji sama juga. Maksudnya motivasi melengkapkan rukun Islam tu sendiri. Empat tu berkaitan harta. Senang kalau kita lihat banyak hadis, -hadis Nabi SAW. Kan? Nabi kata apa? Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Nabi kata apa? Iza mata benuh Adam. Mati anak Adam. Terputus amalannya kecuali tiga. Apa dia? Ilmu yang bermanfaat. Sedekah jariah tu Sedekah jariah. Sedekah jariah. Al-ilmu yuntafu'ubi. Ilmu yang bermanfaat. Anak soleh yang mendoakan. Sedekah jariah. Kan? Maksudnya berkaitan dengan harta. Sedekah jariah pula. Banyak Nabi sebut dalam hadis mana naqasal manu min tidak berkurangan harta kalau kita beri ni dengan sedekah tak akan berkurangan. Tak akan berkurangan. Apa lagi Nabi kata selagi mana digunakan selagi tu pahala buat kita. Katakan ya, katakan tuan, -tuan silan Ada satu masjid nak buat. Kemudian kita pun menyumbang ke masjid itu. Masjid itu kekal untuk 500 tahun dalam tempoh 500 tahun selagi mana orang sujud menyembah Allah Subhanahu Wa di rumah Allah itu selagi tu pahala boleh kat kita. Pahala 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 pahala. Itu kita bayangkan. Kan kekal pahalanya itu. Dalam riwayat yang lain, satu ketika pernah ada satu hamba Allah Subhanahu Wa Taala dia ni ketika nak melangkah di titian siratal mustaqim, titian siratal mustaqim dia tak tak berani nak melangkah ni. Sebab titian salatul mustaqim ni dia dia memang mencabar. Setengah ulama menyatakan halus dan mencabarnya seperti seolah-olah rambut ni dibelah tujuh. Benda halus, susah nak, nak cerita susahnya. Susah nak ceritanya, melintas tu. Jadi malaikat kata, eh kenapa kau tak melintas? Aku tak berani. Di dunia dulu pernah tak engkau mewakafkan apa-apa hartamu? Pernah aku ingat dulu. Satu ketika ingin dibuat masjid. Okay? nak dibuat masjid maka imam atau rumah Allah imam ataupun pentadbir masjid mengisytiharkan mem, siapakah di antara kamu yang nak mewakafkan untuk membuat masjid aku ni balik rumah aku cari apa yang ada tak ada apa aku nak bagi aku lihat di rumah aku itu ada satu besi nak senapam paku lah sebatang paku karat besi itu dalam dalam paku Karat buat tu. Kan? Aku ambil, aku betulkan ni. Aku bawa pada imam. Imam pun faham ni. Eh? Dia tak ketahu kan. Kau <tuk> pakukan. <penuhashaan> imam pun faham. Faham? Seperti ikhlas kan? Imam pun faham. Ya. Kan? Digunakan paku iku, aku itu untuk membangunkan salah satu bahagian daripada masjid itu. Aku kan itu je bahagian aku wakaf aku dah pernah buat. Maka malaikat kata Apakah masjid ini Yang kau buat untuk wakaf itu Tiba-tiba masjid itu dekat sebelah Ayah Kalau begitu cari kau Manakah paku yang kau masukkan Dia pun masuk Cari Mana Paku karatnya aku bagi Mana Paku karatnya aku bagi Cari Tak jumpa lah dia Meninggal berapa lama pada mahsyar berapa lama titian amal apa nama timbang amal mana mengingat kan kita kadang manusia kat dunia ni pun taruh cermin mata kat atas ni pun mana cermin mata ni kan mana kat atas ni padahal ni kan ini dia beribu tahun malaikat kata ha jumpa ke tidak tak jumpa tak jumpa keluarlah keluar tak nak bagi aku masa sikit keluar no. ketika dia melangkah keluar dia sudah berada di hujung seberang sana tu. Hasil harta wakaf. Kan? Jadi kita wakaf dia. Mana kau bagi untuk buat simen? Mana mana bahagian mana simen kau? Cari simen mana? Itu kelebihan, ha? kelebihan. Ha? Mana orang yang buat wakaf dengan hartanya itu. Itu dia kelebihan, kelebihan, Nabi SAW alaihi sebut. Haan? apa lagi? Nabi kata, orang yang bersedekahkan atau menginfakkan hartanya kata Nabi SAW alaihi wasallam, ni kita cerita golongan ketujuh eh, ha? golongan ketujuh ni. Satu yang dibagi mesti dibalas sepuluh. Nabi kata apa? As-sadaqatu bi-ashri amthaliha. Sedekah mesti dibalas sepuluh. Mesti dibalas sepuluh. Ketika Nabi SAW ajar ke hadis ini, para sahabat berebut-rebut untuk bersedekah. Walaupun sekoyak tamarnya. Berebut-rebut untuk bersedekah. Maka satu ketika, kan? Serena Ali satu ketika rumahnya kehabisan makanan. Kan? Kehabisan makanan. Isterinya, Sayyidatina Fatimah, anak baginda SAW. Eh. Kadang-kadang orang perempuan ni, dia dia, dia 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 penyimpan yang bagus. Eh? Suami dah habis. kata, bang, makanan dah habis tapi saya ada sikit simpanan. Kan? Apa pergi lah pergi okay, pasar. Pergi cari roti, pergi cari gandum lah, eh. Jadi, beri kepada Sina Ali. pun dalam perjalanan pergi ke pasar, jumpa dengan seorang janda. Janda dulu susah. Eh? Wahai oh, Ali, kami anak beranak dah beberapa hari makan tak kenyang, tak cukup. Kalau kau ada Ali, bagilah kami sedikit. Saya Ali kasih kesian. Sebab apa aku orang laki, aku boleh usah kerja. Ni janda ni anak ni kecil-kecil, dia nak usah apa kerja apa? Dulu kerja tak macam sekarang. Sekarang kerja pakai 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 akal, pakai kelulusan. Dulu kerja pakai kudrat. Sekarang kerja pakai kelulusan. Kan? Dulu kerja baik kudrat, pikul kayu, pergi menoreh, sabit sawit dulu kan. Oh, kalau orang kat Malaysia ni lah. Wai Ali, kalau ada bagilah ke kak kami sikit. Bu tuan-tuan sekalian, saya dan Ali bukan bagi separuh, bukan bagi suku, bukan bagi separuh, bagi semua sekali. Tak perlu ambil semua. Balik rumah. Sampai di rumah, saya tidak faham. Fatimah tanya. Bang, mana roti, mana tepung? Apa kata Serina Ali? Aku tengah jalan tadi jumpa janda. Aku bagi semua. Apa kata Siti Fatimah? Alhamdulillah. Macam bu, boleh buat tak? Bang, rumah ni habis pergi pasar sekejap bang. Bang, mana ikan ni bang? Aku tadi jumpa janda. Aku belanja janda tu. Agak-agak boleh buat. kali boleh lah ya. Tapi mungkin intonasi lain ya. <Gelangkali> lah ya. Alhamdulillah. Barangkali lah <gulang> ya. Kan? <gulang> nah ni. Nah. Tapi anak didik Rasulullah lah lain ni beza kan? Tak lama selepas itu rumah Sini Ali diketuk orang. Ketuk orang. Assalamualaikum. Kan? Tengok tu seorang sahabat. Masuk-masuk sini-sini berbual. Berbual, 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 berbual. Okey, dah berbual, dah berlalu masa, dia pun minta diri. Wah oh, Ali, tadi tengah jalan tu dia ada orang bagi bungkusan. Oh saya terima, Alhamdulillah. Orang tu pun keluar. Saya Ali buka bungkusan, tutup balik. Tutup balik, kejar sahabat ni. Jumpa sahabat ni, kata sahabat. Dalam bungkusan ni ada buah. Tapi aku nak tanya. Ada tak sebiji hilang ataupun jatuh ke apa sebagainya? Oh Ali. Tadi aku tahu ada buah. Dia tak lafaz. Dia kata bagi kau, dia tak lafaz pun semua untuk kau. Jadi aku makan sebiji. Tapi kenapa kau tanya macam tu Ali? Sebab Nabi sebut sedekah mesti dibalas 10. Dalam bungkusan ni hanya ada 9 je buah. sebab tentu satu dah hilang makan dah. Tengok eh. Kan? Nabi kata as-sadaqatu bi asrid Sedekah mesti dibalas 10. Ha, kan? waktu saya belajar hadis ini, guru saya kata apa? Boleh cuba, boleh cuba. Sebab iman ni boleh cuba, belum iman boleh cuba. Sebab apa? Dalam Quran Allah pernah sebut, satu ketika Nabi Ibrahim pernah tanya Allah, kaifat tuhyil mauta macam mana kau hidupkan yang mati Allah Allah kata apa afalat tumin tak beriman ke apa kata Ibrahim tak aku beriman cuma litatmaina qalbi untuk menenangkan hati aku kan jadi iman mana benda tu boleh cuba sedekah hari ni tulis sama ada 10 kali ganda sungguh atau 10 kebaikan memang betul 10 sungguh tak percaya tapi jangan sedekah seringgit je lagi ada kalau ada tabung Keluar je tunggu mana sepuluh ringgit ni. Ustaz kata serius puluh. Ada pun ada pun ada. Mesti, mesti. Tuan-tuan boleh rasa benda ni. Sepuluh kali ganda suruh ataupun sepuluh kebaikan Allah bagi. Wah anak ni susah nak ikut cakap. Sedekah eh. Senang kau cakap pula. Pelik pula ni. Wah suami eh. Ati, isteri lembut hati nampak. Sepuluh. Sebab Allah sebut. Nabi sebut. Had, as sadaqatu bi-ashri'am saliyah. Sedekah sepuluh kali ganda suruh Sepuluh kali sungguh. Boleh cuba. Boleh cuba. Tuan-tuan boleh cuba tuan-tuan sekalian. -tuan. Saya banyak ajar-ajar di sini. Banyak feedback betul Ustaz. Alhamdulillah 10 kali ganda sungguh betul. Macam-macam dipermudahkan. Ha Kan? Mana qasal mal min sedekah tidak berkurangan harta itu dengan bersedekah. Jadi muslimin yang muslimat rahimatullah sekalian kan. Kan? Ha, Sempena dengan bulan Ramadan ni. Ini baru masuk tajuk tadi bu muka lima eh. Lima tadi tu. Bu muka lima tadi tu. Oh. <laughs> Sebenarnya dalam bulan Ramadan ni, apakah amalan yang bagus untuk kita buat? Antaranya adalah bersedekah. Ha, ah, kalau ada tujuan nak wakaf, buat wakaf tuan-tuan sekalian. Apa-apa je lah. Tanda, ambil pulang, ambil pulang, ambil pulang. Ha, dalam bulan Ramadan lebih-lebih lagi lah digandakan amalan kita 70 kali ganda. Ha, digandakan, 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 digandakan lagi. Itu ha, antara amalan-amalan yang bagus untuk kita buat di bulan Ramadan ni kan. Ha, ni. Bulan lain bagus. Kan? Bulan lain pun sekarang. Ha, bulan Ramadan maknanya kita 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 kita, kita uh, permantapkan lagi lah benda-benda ha, tu untuk bulan Ramadan. Okey. Harta kita ni apakah cara nak menginfak yang bagus? Okay. antaranya ada yang bagi sedekah. Sedekah eh. Ha, sedekah ni biasalah. Sedekah ni dia tak ada apa-apa maksudnya uh, pertalian apa-apa pun tak ada. Dia buang kita sedekah. Kita bagi sedekah. Okay. Antara lain cara menginfakkan harta ni ada dipanggil sebagai wakaf. Okey, wakaf ni apa? Wakaf ni iaitu kita memberikan harta kita dan benda tu kekal, kekal. Sama ada kekalnya lama atau kekalnya itu uh, maknanya sekejap. Kekal sekejap ni contoh kita wakaf quran So Quran mungkin 3 4 tahun dah dah mungkin dah kalau orang baca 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 baca, baca kan. Mungkin dah dah yang baru. Kan? Uh, mungkin kapek. Kan? Uh, ataupun telkom, telkom. Lekung. itu yang kekal sementara. tapi tetap kekal juga. Kalau yang lama macam mana? Oh, macam tanah, macam buat bangunan, buat apa semua, itu pun yang kekal. Menekal. Tak boleh nak buat apa apa banyak, jangan langsung tak bagi Ambil pulang, pulang. Okay? Antaranya wakaf. Antaranya apa? Ini pengurusan harta kita eh? yang kita nak ni. Antaranya hibah. Hibah hibah ni dengan orang yang ada kaitan kasih sayang dengan kita. Anak kita ke? Itu memang hibah hibah ibah hibah ni uh, pengusaha yang bagus kalau sebelum meninggal Okay, kalau faraid dalam ada uh, punya akad tu selepas meninggal baru pertukaran dia kalau hibah sebelum sebelum maknanya kita kita bagi itu pada anak kita sebelum kita meninggal lagi kan okay. lah ustaz nanti bagi dia jual pula kan <laughs> dia ada dipanggil hibah amanah hibah amanah macam mana okey hadiahkan rumah ni pada engkau okey kau terima tak terima dia anak tu lafaz balik-balik. Okey, mak mak sebagai pemegang amanah pada rumah ini. Selagi mana mak belum meninggal, saya tak boleh buat apa-apa ke rumah ni. Ha, tu bagi hibah amanah. Dia amanahkan balik pada kita. Antara antara ni, antara. Okey. Apa lagi antaranya adalah dipanggil sebagai uh, okey, uh, apa nama uh, pengurusan wang syubhat. Wang syubhat. Wang syubhat ni arti kita Ha, uh, duit bunga bank ke, duit benda-benda haram ke atau syubahat ke, kita kena asingkan. Eh? Dan asingkan tu kalau nak bagi lafaz ini duit syubahat. Sebab duit syubahat tu kena buat benda umum. Ha? lampu ke, jalan ke, tandas ke, pagar ke, yang semua boleh umum boleh buat. Ha? kita jangan biarkan duit riba dekat bank tu kita tinggalkan kan. RM10, RM20, RM30, RM30. itu cuma kita kena ambil, kita uruskan sebagai wang syubahat. Kan? Ha, boleh buat benda-benda Boleh berpahala Pahala, pahala pengurusan Pengurusan kan? Tuan-tuan sekalian, Saya punya kajian PhD saya adalah Pengurusan harta syubahat Sebab apa tuan-tuan sekalian? Pak-pak Arab ni Duit dia Berbilion-bilion Diletakkan kat bank Kat US Kat Eropah Jadi bunga dia banyak Oleh kerana dia cash rich Cash rich dia tak perlukan duit bunga ni Dan memang duit bunga tu haram So dia tak ambil dia tinggal kat bank, duit bunga pun berbilion-bilion. Kan? Ha? Oh tak nak ambil ni haram. Akhirnya persatuan Kristian minta. Dan dia sign. Okey tak apalah, bagilah. Ha, sebab tu Yusuf Qadawi kata, sudah sampai masanya kita kena uruskan wang syubhan. Kan? Ha? ha, di Malaysia pun, tuan-tuan sekalian, dekat Malaysia, memang beratus-ratus juta lah duit, duit ni. Duit yang syubhan. Kalau anda kata kita ada satu institusi, yang menguruskan wang syubahat. Dalam dunia tak ada lagi satu institusi yang mengurus wang syubahat. Kan? Kalau dengan izalah doa doakan, kalau PhD saya kalau Malaysia boleh jadi satu institusi, kan? pertama di dunia, seluruh duit-duit itu -duit masuk ke Malaysia, macam-macam boleh buat. Kan? Kita boleh bantu negara-negara susah. Apa nama, keboja ke, buatkan benda-benda umum kan. Negara Islam, negara, negara umat Islam kan. Benda umum boleh buat. Ha? Kan? Kat, kat Burma, dengan belikan apa nama bot-bot feri-feri untuk apa nama orang Islam lintas sungai ke sungai apa semua kan banyak benda boleh tak diuruskan itu benda syubhat itu harta kita apa yang kita nak buat benda benda syubhat antara lain apa Antara wasiat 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 ini harta pusaka harta wasiat wasiat cuma wasiat ni dia tak boleh Dia tiga syarat dia Wasiat ada tiga syarat ada. Pertama, wasiat tidak boleh kepada ahli waris yang dapat faraid. Tak boleh. Mak wasiatkan harta pada abang sulung kau. Tak boleh. Eh? Sebab abang sulung dah dapat harta uh, faraid. Ya, orang yang ada hak faraid tak boleh. Yang kedua, pada orang kafir tak boleh. Pada orang kafir. Kesian tengok nyonya depan tu. Ah. Mak wasiatkan harta mak nak nyonya depan tu. Eh? <tuh>, tak boleh. Harta <tuh>, tak boleh. Eh? <tuh>, tak boleh, yang ketiga, tak boleh lebih satu per tiga. Kalau, kalau kita kata, aku wasiatkan harta aku semua untuk masjid. Satu per tiga je. Ha, itu wasiat eh. Ha, itu wasiat. Okay, antara lain apa? Antara lain pengurusan harta kita setelah kita meninggal, fara'id lah fara'id. Fara, id, fara id. Ha, itu otomatik lah. Dibagikan pengiraan fara'id. fara, ha, fara ha, itu pengurusan harta dalam Islam. Ha, so, Islam golongan ketujuh kita ada harta. Kan? Apa yang kita boleh buat, kita infakkan, terjemahkan sebagainya. Ha, dan beberapa harta tadi, sama ada Uh, apa nama wasiat sama ada wakaf sama ada sedekah sama ada hibah sama ada apa nama yang, yang faraid sebab kita meninggal lah ataupun apa tadi wakaf kan itu ha, benda yang boleh kita buat atau pengurusan wang syubhat wang syubhat kan? kalau ada wang syubhat Sebabnya kalau dekat kena ikut secara hukum wang syubhat ni banyak terlibat wang syubhat ni kita anak kita kerja pilot kan dekat pilot tu ada bawa arak dia bukan kapal terbang yang bawa arak. Cuma sedikit saja bawa arak. So macam mana? Dapat gaji sebagian kecil, uruskan sebagai wang syubhat. Mungkin 5% atau 2% ke tepi kan? kan? Kita kerja bawa teksi. Kita bawa teksi memang kita bawa teksi. Dan segi etika kita tak boleh tolak penumpang. Datang minah-minah pakai skirt ni. Makcik boleh tak tolong bawa ke hotel? Kan syubhat tu. Tapi kita tak boleh cakap, oh kau nak buat apa? Kau tak boleh naik? Tak boleh. Dia report salah. Dia sudah undang-undang. So, bawa juga. Tapi, ketepikan sebagai wang syubahat. Anak-anak kita, part-time lepas SPM, kat 7-Eleven. 7-Eleven ada jual sesetengahnya bambaran arak. Dia kerja jaga kedai uh, sebenikah tu. Tapi, ada jual benda tu. Dapat gaji, tunaikan sebagai wang syubahat. Ketepikan tu. Kita profesion kita tukang jahit. Kita memang tukang jahit. Datang seorang repair skirt dia boleh tak kak sikit peska? Tak kata tolak, profesional profesional tak boleh tolak. Kita buat juga, tapi kita pikirkan sebagai orang syuhat. Kan? Ha, itu benda syubat ni memang banyak lah. So, orang syubat tu Istiakan kan? Kalau amanahkan kepada Ustaz Guru Sazah apa-apa kat sini ke. Tapi kena cerita ni orang syubat. Sebab apa? Supaya boleh buat benda umum. Boleh guna banyak. Jangan tinggalkan, jangan tinggal. Sudah sampai masanya kita kena urus orang syubat. Ha, itu kena benda-benda berkaitan harta. Eh? Okay. Muslimin dan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, jadi saya rasa setakat saja dulu lah uh, yang boleh kita kongsikan bersama uh, mengenai tentang lapan uh, golongan dan saya kongsikan golongan ketujuh sahaja. Uh, kalau nak lapan-lapan, mana tujuh, lapan, lapan hari di <tamping -tamping> kuliah kita. InsyaAllah. Okay. Uh, tapi yang penting tu lah uh, ya. So, ummah dibina oleh lapan golongan. Uh, so, kita ada peranan -peran kita masing-masing. Antara golongan ketujuh tu, antara, antara yang penting juga. Uh, dan, uh, maksudnya, sebenarnya mula Ramadan ni kan? ambil peluang eh, untuk kita ni. Bersama-sama-sama lah.